Hari ini, kita akan belajar eja dan baca perkataan digraf. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Terima kasih. Baiklah murid-murid, apa itu digraf? Digraf ialah dua huruf konsonan yang hadir secara berturut-turut yang mewakili satu bunyi dalam perkataan. Digraf juga dikenali sebagai dui huruf, dui lambang atau huruf rangkap. Ini adalah contoh digraf. NG, eng. NY, nye. KH, keh. SY, sh. GH, g. ST, st. Baiklah, mari kita mulakan. B, U, N, G, A. B, U, bu. N, G, A, nga. Bunga. B, U, N, Y, I. Biu bu, nyi nyi, bunyi. D R A M, D R A M, drum. H A N G A T, H A H N G A T, ngat, hangat. K H A M I S, K H A K M I S, miss, kamis. I N G A T, I E N G A T, ingat, ingat. K L I P, K L I P, clip. K H A T, K H A T, khat. K H E M A H, K H E K M A H, mah, kemah. K H I D M A T, K H I D, khid, M A T, mat, khid, mat. K R A Y O N, K R A, kra, Y O N, yon, krayon. K R I S M A S, K R I S, Chris, M A S, mas, Christmas. L E N G A N, L E, le, N G A N, ngan, lengan. N G A N G A, N G A, nga, N G A, nga, nga nga. N Y A M
M-U-K. N-Y-A, nya. M-U-K, mu. Nyamuk. N-Y-I-R-U. N-Y-I, nyi. R-U-R-U, nyiru. N-Y-O-N-Y-A. N-Y-O, nyo. N-Y-A, nya. Nyonya. P-I-N-G-A-T. P-I-P. N-G-A-T, ngat. P-ngat. P-E-N-G-A-T. P-E, per. N-G-A-T, ngat. Pengat. S-I-N-G-A. S-I-C. N-G-A, nga. Singa. S-K-U-T. E-R. S-K-U, school. T-E-R, ter. Scooter. S-T-O-K-I-N-G. S-T-O, store. K-I-N-G, king. Stalking. Baiklah, itu sahaja pelajaran kita untuk kali ini. Cikgu harap kamu dapat manfaat daripada apa yang cikgu sampaikan. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Terima kasih. Sekian. Selamat belajar.